Pertama sekali saya nak a uh, bagi tahu dengan semua uh, apa yang saya sampaikan ni jangan kau orang percaya eh kau orang jangan percaya senat kau orang berfikir berfikir cuma saya nak bagi tahu awal-awal uh, dalam isu Syed Saddiq ini uh, hari ni dia dibebaskan dan dilepaskan daripada keputusan mahkamah tinggi yang lepas yang mana telah menghukum dia penjara 7 tahun dua sebatan dan denda 10 juta Daripada peringkat awal untuk makluman semua antara orang yang paling lantang jugalah Menyerang Syed Sadiq Saya akui ha? Menyerang Syed Sadiq dalam isu ni Banyak isu lah Dan semua orang tahu so Memang ada personal dengan Syed Sadiq Dalam kes ha, pegang bau tu ha? Yang orang ha, cakap Cekak, cekak leher lah So didak, ditangkap Didakwa di mahkamah Dan mahkamah telah putuskan Saya bersalah Cuma hukuman tu bayar denda lah Jadi dah selesailah kes tu Kan ha, jadi daripada awal memang saya tak suka dengan si Saddiq ni. Memang tak suka sebab dia dia banyak sangat berlakon apa semua. Eh? Dia banyak sangatlah. lah. Dia budak-budak lah. Kan? Tapi bila bila satu hari tu, uh, selepas daripada keputusan saya yang saya didapati bersalah tu, saya dapat satu satu jawapan cakap. Dia ni budak lagi lah. Kan? Tapi sebenarnya siapa sebenarnya? Sebab daripada awal saya beritahu saya antara orang terlibat kan? Serang dia. Kan? Jadi One day nak jadikan cerita uh, Awal tahun 2024 Setelah berjumpa dengan Asyik Sadiq Setelah berjumpa dengan Asyik Sadiq Di satu tempat Jadi kami berpeluk-pelukkan lah ha, Sebenarnya Asyik Sadiq dengan Asyik kawan dah lama Kita orang kenal dah lama dah 2016, 2017 ha, Cuma waktu 2018 tu Is a politik lah eh, Politik Biasalah tu biasa ya. Saya pun tak ada galak Tak ada dendam Tak ada apalah And then, Syed Saddiq uh, kongsikan dengan saya dan dia minta maaf lah. Yeah. Dia kata, sorry bro. Cakap, noah bro, noah lah. Aku faham. Ni politik ni hal, noah lah. And then, uh, kita tanya dengan kes dia. Uh, apa sebenarnya yang berlaku dalam kes Syed Saddiq ni? Jadi, Syed Saddiq telah menceritakan kepada kami waktu itu. A sampai Z lah. Jadi, masa tu memang terkejut lah. Bila saya dengar tu, saya terkejut lah. Bermakna cerita yang sebelum ini saya dapat. Cerita yang mana Syed Saddiq ini memang diganyang cukup-cukup oleh tangan gaib ini sangat-sangat dahsyat dah. Dan mereka ni mahu Syed si Saddiq ni duduk dalam penjara. Bermakna karier politik Syed si Saddiq ni habis. Tamat. Mereka tak nak bagi ruang langsung kepada Syed si Saddiq. Dan tapi kita tak jawab lah. Saya tak buat lah. Saya tak keluar lah kenyataan sehinggalah keputusan mahkamah keluar. Jadi Alhamdulillah hari ini keputusan mahkamah telah memihak yang mana telah membebaskan dan melepaskan Syed si Saddiq daripada keputusan pertuduhan sebelum ini dia uh, curi, pecah amanah uh, dana parti bersatu. Sepaham dalam isu ni uh, ada orang suka ada orang tak suka dan ada yang menyerang kata bersatu. Ya yeah, ya. Yeah. Yeah, ini soal pecah amanah, uh, pecah amanah. Tetapi kalau kita tengok daripada keputusan mahkamah hari ini, keputusan hakim, dia tidak ada uh, pecah amanah dekat situ sebab si Sadiq bukan ambil untuk kepentingan diri dia dan memang betul wang di, duit tu dikeluarkan tapi dia bukan untuk kepentingan diri dia. Ha, jadi, dia ada, kena baca lah, kena baca keputusan mahkamah hari ini supaya kita lebih faham lah. Cuma apa yang saya nak sampaikan kat sini, ha, apabila Azam Baki, Azam Belen, Azam Belen buat pinggang sebelah ni, pengarah ha, apa suruhan jaya Pilar raya ni, Azam Belen ni, ha, terus keluar kenyataan bahawa dia tidak berpuas hati. Dan saya yakin semua orang dah, dah tengok ha, kenyataan Azam Belen hari ini yang mana Uh, saya tak kecewa atau suka Syed Saddiq bebas. Dia terang-terang cakap. Ini satu benda yang saya rasa saya yakin terkejut lah. Ha. Saya tak kecewa, saya tak kecewa atau suka Syed Saddiq bebas. Akan rayu di mahkamah persekutuan. Ini kenyataan yang keluar daripada mulut Azam Baki. Dalam KZ Amidi kau tak rayu pun. Dalam KZ Amidi bebas, Ya walaupun ada prima facie Kau tak cakap benda ni pun Tapi kenapa dalam kes Syed Saddiq ni Kau cakap kau tak suka dan Kau begitu mendesak Sebab untuk makluman semua Sini bocor kat korang eh Dari pada peringkat awal Dalam siasatan ke atas uh, Syed Saddiq oleh SPRM ini SPRM lah yang menekan Syed Saddiq SPRM lah juga yang mengugut Syed Saddiq Ya yeah. Dia mengugut Syed Saddiq Supaya Azam Belen ni penjilat guys Azam Belen ni penjilat Siapa Perdana Menteri dia akan jilat This is Azam Belen Siapa saja Dia akan jilat That's why sampai sekarang Dia masih kekal kat situ That's why sampai sekarang Tiga kali sambung kontrak Walaupun sebelum ni Anwar kata tangkap Azam Baki Ravizi kata tangkap Azam Baki Because dia ni penjilat Dalam kes Syed Sadiq ni Apabila daripada peringkat awal Ada satu laporan dibuat ke atas Syed Saddiq. SPRM waktu dia tangkap Syed Saddiq ini dia ugut Syed Saddiq. Dan Syed Saddiq bagi tahu ada kenyataan Syed Saddiq bahawa dia telah diugut. Dan hari ini pun saya yakin kau ada tengok kenyataan Syed Saddiq bahawa dia telah diugut. Siapa yang ugut? SPRM lah yang ugut dia. SPRM lah yang ugut dia. Dan waktu itu Azam Belen ini ugut Syed Saddiq supaya suruh sokong Muhyiddin Yassin. Sebab tu hari ni orang cakap, oh, bukan ke suruh sokong bersatu? Ya. Tetapi yang buat kerja ni Azam Belen lah. Dia lah yang buat kerja ni Untuk Syed Saddiq sokong Tan Sri Yassin waktu itu Untuk dia tunjuk pada Tan Sri Yassin Dia berjaya tundukkan Syed Saddiq Syed Saddiq ikut arahan dia Syed Saddiq dengar cakap dia Inilah Azam Bailin Dia penyilat nombor satu lah Serasa hari ni korang dapat tengok sikit Macam mana Azam Bailin jilat Anwar Ibrahim Jadi waktu lalu inilah yang berlaku Syed Saddiq ditekan Supaya dia mengaku dan sebagainya Dan kalau tak nak tuduh Dengan syarat sokong Tansi Muhyiddin Yassin. Dan ini dia juga dimainkan hari ni Mereka kata, bukan ke ini kira besar bersatu? Ya, memang kira bersatu. Tapi yang hugut untuk jadikan modal dia supaya dia ni ada naik pangkat, supaya dia ni sambung kontrak adalah Azam Belen. Dialah sebenar-benarnya yang pergosak dalam negara lagi ni. Jadi, Syed Saddiq dia tak mengalah. Dia tak tunduk. Dia smart. Dia bijak. Uh, ada perkara yang dia smart dia buat tapi saya tak bagi tahulah saya tak boleh bagi tahu ini dia cerita dekat saya ha? ada perkara yang dia buat dan dia menunggu masa saja dan that's why sebenarnya kalau hari ni keputusan tak memihak kepada Syed Saddiq of course Syed Saddiq akan muncul dia akan dedah kan ada benda yang lagi besar lah untuk semua but now keputusan mahkamah dia telah dibebaskan dan dilepaskan saya so, tak pastilah sama ada dia, dia, dia akan dedahkan ataupun tidak tapi malam ni saya akan dedahkan ini semuanya adalah kerana Azam Belen. Azam Belen pengarah SPRM sekarang ni. Dialah uh, bapa perasuah nombor satu negara. Dialah pengugut nombor satu yang ada lagi ni. Eh? Jadi, siapa Azam Belen ni? Siapa sebenarnya yang push Azam Belen ni? Takkan Azam Belen semata-mata dia buat kerana dia menjilat Perdana Menteri? Ataupun ada pihak lain yang mendorong Azam Balen untuk bertindak sedemikian. Kau rasa? Kau rasa. Kau rasa adakah ini memang Azam Balen yang betul-betul nak jadi penjilat ataupun ada orang yang backup dia sehingga dia berani buat macam gitu. Dan kalau kita tengok hari ini Azam Bela punya tindakan, seolah-olah macam ada ada individu di belakang Azam Balen yang begitu kuat berpengaruh yang menyebabkan Azam Balen tak takut dengan siapa-siapa pun. Saya tak rasa uh, Anwar Ibrahim Sebab saya nak kongsi pengalaman eh. Berat nak cakap ni Berat nak cakap eh. Tapi kena cakap lah eh. Ada pihak yang sedang mengawal negara kita ni Mereka rasa mereka dah uh, menguasai segala-galanya Mereka nak tanam Syed Saddiq mereka nak matikan carrier Syed Saddiq Mereka nak Habiskan Syed Saddiq Apa yang mereka buat pada Yusof Rota Mungkin akan berlaku Kepada Syed Saddiq Sebab itu kalau kita tengok Syed Saddiq ini Dia struggle dekat muah Saya tahu Saya tahu sebab sebelum ni saya pernah menyerang dia ha? Saya pernah menyerang dia Ada orang bagi maklumat Macam ni apa semua Menyerang Syed Saddiq ni Ya saya akui benda tu Saya jumpa dia, saya beritahu kat dia Dia seraga Dia ditekan dia, dia Sebenarnya Kalau dia sokong Tasimuddin Yassin sekalipun Kalau hari ni dia sokong Anwar sekalipun Dia tetap akan dimatikan Dia tetap karier politik dia akan dimatikan Kau percaya tak? Kalau hari ni dia sokong Anwar sekalipun Karier politik dia tetap akan dimatikan Dia tetap akan ditanam dia tetap akan diinaya lah. That's why hari ni kalau kita tengok Syed Sadiq. Ya mungkin ada orang ketahukan dia. Dia dengan bela, berlakon lah, itulah apa semua. Tapi kepayahan, keperitan dia walaupun Syed tak bersama dengan dia, tak duduk dengan dia. Tapi saya tahu lah. Dia saga sebab dia nak pertahankan kursi Parlimen Muar tu. Korang mungkin tak tahu macam mana PRU 2022. Syed Sadiq diasak dengan Cukup hebat dengan bajet yang tak ada dengan satu pihak yang tabu gila-gila AMNO dengan peruntukan berjuta yang disalurkan kepada AMNO untuk kalahkan dia saya tahu 2022 berjuta peruntukan untuk kalahkan Syed Saddiq tapi alhamdulillah Syed Saddiq menang dan mereka tak akan berhenti selagi Syed Saddiq ni kalah ataupun Syed Saddiq masuk penjara that's why lah eh? seminta dengan semua ya yeah, Syed Saddiq ni dia ada dia ada dia orang muda dia ada silap, dia ada salah dia ya. Tapi ni proses untuk dia matang Ni proses kematangan dia Macam kita, kita pun pernah Ada satu keadaan muda, ada buat silap So ni proses kematangan kita Jadi si Sadiq ni sedang mengalami Satu proses kematangan Yang mana dia, ambillah Makin hari makin baik Dan paling penting dia tega, Dia tak tunduk, dia tak mengalah Dia terus melawan Ini perkara yang Tak semua orang ada lah Hari ni ramai kita tengok Kerana duit dah kalah dah Kerana pangkat dah kalah dah Dah tunduk dah, dah ikut dah Ini depan mata kita ni Tapi saya cadi tak Dia tekan, dia asak, dia tak mengalah, dia tak dia, dia, dia buat kerja dia Macam mana protokan parlimen dia disekat Dia buat macam-macam inisiatif Untuk dapatkan uh, Bajet untuk parlimen dia Untuk pengundi di parlimen dia Sebab dia tahu PRU ke-16 ni dia akan diasak lagi dahsyat Supaya dia kalah di parlimen muang ni Jadi ada tangan gaib di sebalik semua ni Tangan gaib yang mengarahkan Azam Belen Untuk bertindak ke atas Syed Sadi Tangan gaib yang selama ini menginai Syed Sadi Punca dia kerana Syed Sadi tak nak ikut kemahuan dia Syed Sadi tak nak dengar cakap dia Syed Sadi Syed Sadi tak melawan Bukan Syed Sadi melawan tetapi Syed si Saddiq ni dia tak nak ikut. Dia tak nak. Ha. Jadi pihak-pihak ini, tangan gaib ni dia koyak. Ha. Dia ni cepat koyak. Kau faham je lah. Dia cepat koyak. Jadi bila dia cepat koyak, maka dia bertindak lah. Dengan kedudukan yang ada tu, dia mengarahkan lah. Sesuka hati dia. Ha. Saya tak payah cerita pun, saya rasa korang boleh tahu lah. Ha. Kita kena support Syed si guys. Ha. Kita kena support sekali dan kita kena hentikan capu tangan capu tangan daripada mana-mana pihak dalam semua sistem yang ada dalam negara kita ni. Baik sistem baik pihak polis, pihak angkatan tentera, penjawat awam, termasuklah Azam Belen ini, SPRM ini, apatah lagi kehakiman kita. Dan hari ini inilah perkara yang menakutkan mereka kerana mahkamah ni telus. Terus. Kalau mahkamah mereka dapat kuasai, korang bayangkan. Korang bayangkan kalau mereka dapat kuasai sistem kehakiman ini, kau rasa apa keputusan saya tadi? Kau rasa apa keputusan saya tadi ini? Dia akan kalah, penjara akan ditambah. Ramai lagi akan masuk penjara sebab mereka sedang mengawal. Tapi alhamdulillah, sebab tu saya bagi tahu, Hari ini semua sistem yang ada dah rosak. Semua sistem baik polis ke, baik penguatkuasa SPRM lagi lah. Penyewa awam, bos-bos atasan ni. Semua dah rosak. Yang kita bertahan hari ini kerana ketua hakim negara lah. Sistem kehakiman. Buat masa sekarang. Tapi kalau sistem kehakiman ini ditukar besok, orang Anwar yang diletakkan, tak ada apa lah. Habislah. Dan sebab itulah Syed Saddiq punya isu ni Kita kena ingat balik apa yang berlaku pada Yusur Rota Yang mana rakyat kena bangkit bersuara Perkara ni boleh jadi pada sesiapa saja Kita dah tengok macam mana Yusur Rota dihinaya Kita dah tengok dah hari ni Macam mana Syed Saddiq diperlakukan Tapi kalau kita tak sedar lagi Kita tak bangkit melawan Kita jadi orang bodoh lah Kita jadi orang bodoh lah Dan hari ni pun dia tak ada campur tangan Tun Mahathir pun Walaupun ada sekarang dakwaan kata tengok Tuan Mahdi campur tangan, tengok Tuan Mahdi. Dia tadi kenapa Tuan Mahdi nak campur tangan? Siapa Tuan Mahdi? Dia bukan campur tangan sebab Anwar tengah nak campur tangan. Sebab kita dah dedahkan dah. Tempoh hari pun peguam-peguam pun dah dedahkan dah. Pada hari Sabtu lepas kita dah dedahkan dah. Bagaimana ada sembilan orang hakim. bah 4 orang hakim yang tamat ini tak disambung pun. Tengku Maimun tak disambung pun. Sebab apa? Sebab Anwar nak letak orang dia. Tapi hari ni mereka nak mainkan sentimen, tengok Tun Mahathir. Tengok Tun Mahathir. Tak ada kena mengena dengan Tun Mahathir. Ha? Tun Mahathir tak pernah campur apa sistem kehakiman yang ada hari ni. That's why kita cakap kalau Tun Mahathir campur sistem kakiman, tunjukkanlah, buktikanlah. Tapi sebaliknya yang campur sistem kehakiman sekarang ni, yang berusaha sekarang ni, Anwar Ibrahim Bayangkan. Cuba kita fikir guys. Cuba kita fikir pelantikan hakim ini atas nasihat Perdana Menteri. Tapi Perdana Menteri yang ada ini, dia ada kes mahkamah. Dia ada kes mahkamah yang dia minta imuniti, dia minta kekebalan. So, macam mana pelantikan hakim ini atas nasihat Perdana Menteri? Kalau Perdana Menteri itu ada kes mahkamah. Dan Perdana Menteri ini juga adalah bekas banduan. Dia banduan. Banduan yang salah guna kuasa. Dipenjarakan kerana kesalahan rasuah Salah guna kuasa dan juga riwayat, bah rekod dia, dia banduan salah guna kuasa. Jadi macam mana pelantikan hakim-hakim ini atas nasihat Perdana Menteri yang mana Perdana Menteri ini merupakan seorang banduan yang mana kesalahan dia adalah salah guna kuasa. Dan hari ini, dia ada kes mahkamah. Itu dah tak betul lah. Kalau nak pelantikan hakim atas nasihat Perdana Menteri. That's why tempoh hari dalam revolusi meja bulat kita bersama dengan Tun Mahathir, uh, Tasimuddin Yassin, Wakil PAS uh, Dato' Takiuddin dan juga uh, Lee, uh, Murti uh, dan juga Piramah Sami dan beberapa yang lain lah. Ha? Buat satu keputusan, satu revolusi yang mana Perdana Menteri kena berehat. Dia kena stop. Sebab apa? Tangan gaib sekarang ni tengah gunakan dia lah. Anwar Ibrahim sekarang ni bertindak atas arahan tangan gaib. Ha? Anwar Ibrahim sekarang ni bertindak bertindak atas tangan gaib. Tangan gaib yang mengarahkan. Jadi apa yang dia buat hari ni adalah atas arahan tangan gaib. Because dia nothing. Anwar Ibrahim nothing. Dia tak ada sokongan majoriti. Dia tak ada dia tak ada pun. Kekuatan pun tak ada. So dia bertindak hari ni atas arahan tangan gaib. So that's why rakyat. Kita mungkin nak lawan tangan gaib Kita pun tak tahu siapa Saya tak tahu siapa tangan gaib Kau tahu? Kau tahu tangan gaib? Aku tak tahu tangan gaib Saya tak tahu siapa tangan gaib Jadi Macam mana kita nak lawan tangan gaib ni? Lawan Nobrem lah Macam mana nak jatuhkan tangan gaib ni? Jatuhkan Nobrem lah That's why sekarang ni Semua rakyat kena bangkit bersuara Kita dah tengok depan mata ni Takkanlah kita buat-buat tak tahu je Saya nak bacakan korang semua Ini revolusi Sidang meja bulan Isu pelantikan Atas nasihat Perdana Menteri Ke atas anggota-anggota kanan Kehakiman Atau Ketua Polis Negara ha. Lepas ni kita pergi Ketua Polis Negara Satu Nama individu-individu yang disyorkan Untuk menggalas tugas-tugas hakim-hakim Kanan di Istana Kehakiman Hendaklah berdasarkan kelayakan Integriti Senioriti Dan bukan atas hubungan atau kecenderungan politik Dua tidak harus wujud atau persepsi wujudnya situasi konflik kepentingan perdana menteri dalam pelantikan posisi-posisi tertinggi badan kehakiman negara lebih-lebih lagi apabila wujud kes-kes di mahkamah yang melibatkan perdana menteri dalam kapasiti pribadinya tiga dalam situasi demikian perdana menteri mesti mengumumkan dirinya mempunyai konflik kepentingan dan mengecualikan diri di dalam proses pemilihan hakim-hakim ini empat pihak pembangkang mesti memainkan peranan di dewan rakyat untuk mendesak kerajaan membuat pindaan pada perlembagaan persekutuan dan atau atas suara Jaya pelantikan kehakiman JSC 2009 agar Perdana Menteri tidak lagi terlibat dalam proses pelantikan hakim-hakim. 5. -hakim. Segala usaha perlu dilakukan oleh rakyat Malaysia dari pelbagai kedudukan, latar belakang dan kapasiti untuk terus menerus memantau proses pelantikan mana-mana jawatan tertinggi dalam negara agar ia tidak diganggu digugat oleh eksekutif yang berkuasa. 6. <tuh> Dato' Seri Anwar Ibrahim mendadahlah mengambil cuti rehat sebagai perdana menteri sehingga kesnya di mahkamah selesai. Kerana persepsi dan atau kemungkinan kacau ganggu dalam pentadbiran kehakiman akan wujud selagi mana beliau memegang jawatan tersebut kerana kes peribadi yang sedang dihadapinya. 23 6 2025. Ini oleh uh, Sekretariat uh, apa ni untuk sidang meja bulat dalam isu pelantikan hakim ni. Jadi guys, kita tak boleh biarkan perkara ni terus berlaku. Tak boleh. Sebab apa saya cakap benda ni tak boleh Sebab Kita tengok contoh Ketua Polis Negara Kita tengok contoh Ketua Polis Negara Timbalan Ketua Polis Negara Adalah Tan Sri Ayubkan Tan Sri Ayubkan Tapi bila umum Ketua Polis Negara Bukan timbalan Tetapi di bawah timbalan itu Datuk tu Datuk Khalid naik sebagai Ketua Polis Negara Mungkin ada orang kata ni perkara Biasa je tapi ni bukan biasa, ni luar biasa. Kita ada Perdana Menteri luar tabi'i. Dan dijadikan perkara ni jadi luar biasa dah pula. Ini yang terima dia bagi tahu negara kan sampai hari ni pelantikan ketua pulih negara orang cakap tak berhenti lagi. Saya yakin semua orang cakap semua orang macam terkejut kenapa bukan Tasi Ayuk kan. Betul? Sama lah. Dan perkara ni pun sebelum ni pernah berlaku dalam Parlimen Angkatan Tentera. Pelantikan Parlimen Angkatan Tentera. Ia juga pernah berlaku dalam pelantikan ketua setiausaha negara. Dia juga pernah berlaku dalam pelantikan KSU-KSU. Dia juga pernah berlaku dalam banyak departemen-departemen dalam kerajaan ini. Yang mana di luar kebiasaan, luar tabi'i. Takkan kita tak nampak. Takkan kita buat tak tahu perkara ni. Dan sebab itu hari ni saya nak bagi tahu kat korang. Semalam kita dikecohkan, digegarkan dengan laporan akhbar. Semua akhbar ni termasuk hari ni pun ada lagi ni, bernama keluarkan, bahawa Perdana Menteri Anwar Ibrahim, telah, sokongan ke atas Perdana Menteri, telah meningkat sebanyak 55%. Rating utama, PM Anwar Ibrahim 55%, Kerajaan Persekutuan 50%, Negara berada di landasan betul 43%, sokongan kepada Perdana Menteri Anwar pada 55%. Guys, yang keluarkan ni bernama media kerajaan dan media-media lain pun keluarkan juga. Tapi rakyat bersuara. Sebagai contoh, dalam Harian Metro. Ha? Harian Metro keluarkan artikel sokongan terhadap Anwar meningkat 55%. Survei daripada mereka sendiri. Hasil survei daripada 1,208 pengundi. Yang 55% tu. Rakyat Malaysia ni ada 30 juta. Kita ada 30 juta. Begitu juga daripada survei 1,200. Tapi dekat posting tu, like saja, like. Apa emoji gelap saja, 9,000. Dekat 10,000. Bukan hari ni dah 11,000 dah. Rakyat kena bersuara. Ya, kita dah tunjuk dah. Tapi kalau kita terus membiarkan, kita diam. Dia akan buat macam ni lah. Dia akan tunjukkan bahawa rakyat menyokong dia. Sebab rakyat senyap. Rakyat tak bersuara. Rakyat buat tak tahu. Dia akan teruskan lah. Dia akan main gelah propaganda. Ini propaganda. Ini propaganda nak tunjukkan dia relevan, dia popular. Jadi orang yang tak tahu ni akan cakap, oh betul lah tu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim no popular. Tapi kalau semua rakyat bercakap, semua rakyat bangkit menentang kezaliman ini, dia tak boleh buat apa lah. That's why penting saya nak bagi tahu dengan semua. For now, kita semua kena bersuara. For now, kita semua kena bercakap. But, 26 hari bulan, Julai ni, kita kena turun. Kita kena turun ni. Saya tak tahu kalau ada orang kata, ini bukan tugas kita. Ini bukan urusan kita. No, no, no. Ini urusan rakyat Malaysia. Kau nak selamatkan negara tak? Hari ni ramailah lah orang cakap. Kan? Susahlah, no brain, apa semua. Tapi, effort tak ada. Kita kena tunjukkan effort kita. Ya, yang mana kerja tak apalah. Kita fahamlah. Tapi yang mana berkelapangan. Bila lagi kau nak jadi sebagian daripada sejarah? Takkan kita tak nak turun?